Iya, di sini ada monyet bakau, guys. Babynya nih. Baby bro. Apa ulang kawin? Baby kawin dia. Tiga kali strike. Kerapu terus. Kerapu semua. Iya. Asyap. Oke. Okay. Bro, strike 2. Umpan apa? Casting. Umpan lagi. Fokus bro ke sana, bro. Kerapu nih, ngikut dia, ini ada keratong nih, kerapu. Iya. Bibi kerapu. Oke, 2 ekong. Kerapu. Skip. Press.